Okay, I review lagi. So ada isu dengan homestay sebelum tu, so kita tukar. So kita ke mana hari? Dia dekat Hotel Arissa. Hotel Arissa. Dia dekat dengan Congke lah. Dekat bandar Melaka lah. So mari kita review ni dah naik tingkat atas. First floor. So ini keluar lift lah, ni view keluar lift. So keluar lift boleh terus nampak alcove, water dispenser and then iron. So semua kat sini. Kawasan ni kawasan macam tu. So kita pergi bilik nombor 106. Ni. So jom masuk. So bilik ini dia untuk 3 orang. So first masuk terus nampak toilet. Tu lah okey lah, tapi dia transparent. Tapi tak apalah, at least dia ada line. So so and then dia ada water heater. So shower, dia ada cermin, dia ada light. So dia on and off. Okay. Dia sambung macam biasa lah. Okay. Ini kawasan bowl dia. Okay, so ni ada tu minibar. Ada peti kecil, water, kettle, and then some drinks lah. Ada bantal lebih, bantal spray. Ada satu je. Cermin kat sini. So dia ada katil queen bed dengan katil single. So TV ada macam biasa. TV ada. And then ada locker. Ada lock. Okay, dalam ni tak apa-apa. Dia sampah. So ni lampu. Dia ada kursi. Ada kebelan. And then ada balcony. Not to mention, you took an extra long break the other day. Yeah. So balcony dia betul-betul atas dia punya lobby area. So dia atas concrete slab ni. I think during the glorified time in the past, what's been very happening here? It's a mall. Orchard Square. Orchard Square. Because there's one Orchard Square in Sing Sing. Oh yeah. Maybe siblings. So maybe during previously when Hong Kong was around and yes, must be a very happening place. Okay. Chilling out for all the warriors there. Semua ke Jongke dah. Can we have that? Okay. Bye.